Polis mengesahkan mayat lelaki yang ditemui di dalam tong berisi konkrit di Taman Perumahan USJ1. Persiaran Subang Mewah merupakan mayat timbalan ketua bahagian bicara dan rayuan dari Jabatan Peguam Negara Anthony Kevin Morais. Menurut pengarah siasatan jenayah Bukit Aman, Datuk Mohd Saleh, penemuan mayat tersebut susulan penahanan lima individu lelaki disyaki terlibat dalam kes tersebut semalam. Setakat ini satu orang saja yang mempunyai rekod jenayah iaitu yang berumur 52 tahun tak silap saya yang mempunyai rekod berkaitan dengan Seksyen 291 Akta Kesalahan Kecil 1955 ya, iaitu gagal memberikan keterangan ke atas barang yang dimiliki. Orang lain setangkapan tidak peti tidak mempunyai rekod kecuali kemungkinan yang kita semak kemudian mungkin mereka juga mempunyai rekod-rekod berkaitan dengan elemen-elemen di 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 seven ataupun elemen elemen game tourism. Ya tu kita tak dapat pasti. Kita dapat pastikan dan kita akan rekod cek rekod dia kemudian ya. So tempat mayat ini bukan, sebagai sebagaimana yang kita berada pada hari ini dia adalah di tepi jalan raya USD Subang Jaya Jalan Subang 3 eh. Sejak Jalan Subang 3 USD Subang Jaya. So pada pagi ini apabila kita ditunjuk oleh uh, oleh suspek di tempat ini kita telah mendapat bantuan bomba dan juga patologis pun hadir di tempat kejadian dan kita tarik balik ni Tong ni lebih kurang jam 8 pagi tadi ya. Dan selepas apa uh, Tong ni dipecahkan Kita menemui Satu mayat Yang kita percayai ya. Uh, mendiang Yang hilang eh Ataupun mendiang Kevin Moraes Tambahnya, polis sudah menahan tujuh individu yang ada kaitan dalam kes pembunuhan Morais berusia 22 hingga 52 tahun. Polis akan mendapatkan perintah tahanan reman terhadap lima orang yang dianggap suspek utama, manakala dua lagi iaitu wanita dan kanak-kanak bukan saksi utama. Dalam pada itu, polis percaya kereta terbakar di hutan melintang 99% ada kaitan dengan kes bunuh Morais berdasarkan kesan kemalangan. Pada sidang media sama, polis tidak menolak kemungkinan ada unsur dendam dalam kes pembunuhan timbalan pendakwa raya Kevin Anthony Moraes. Namun siasatan terperinci sedang dilakukan termasuk kes rasuah melibatkan seorang doktor yang berkhidmat dengan Angkatan Tentera Malaysia. Motif dia saya rasa lebih, saya rujuklah kepada kes di mahkamah makan masalah. Berkatanya kes korupsi, ya. yang mana mangsa ini mengendalikan uh, siasat kes yang berkenaan. Jadi, Dr. Tentera itu antara yang ditahan semalam. Ya. So, Jadi rampasan itu adalah upahan untuk mm. bunuh mangsa. Masih dalam siasatan tapi kita mempercayai ada apa ni, ada apa ni, ada ada ada, ada perse, persepakatan antara pihak doktor ni dengan suspek-suspek yang kita tangkap. Pegawai berusia 52 tahun itu merupakan suspek utama yang ditahan dalam serbuan di Rawang yang dijalankan oleh pasukan petugas khas jenayah terancang Stefok Bukit Aman sejak awal pagi semalam. Penahanan individu itu juga jelasnya melenyapkan pelbagai spekulasi semasa termasuk mengaitkan kehilangan Kevin Morais dengan isu 1MDB dan kes pembunuhan pengasas kumpulan M-Bank Husin Ahmad Najadi. Bedah siasat ke atas mayat telah dilakukan di Hospital Kuala Lumpur HKL kira-kira jam 2 petang tadi dan berikut kronologi kejadian membabitkan kehilangan Kevin Anthony Morris 4 September, Morais dilaporkan keluar dari rumahnya di kondominium Menara Duta 1, Jalan Duta Mas, kira-kira pukul 9 pagi untuk ke tempat kerja di Pejabat Peguam Negara Putrajaya. Pada pukul 10.30 pagi dan 3 petang, rakan serumah Morais dikenali sebagai Devin cuba menghubungi telefon bimbitnya namun gagal. Devin kemudian menghubungi setiap usaha Morais dan dimaklumkan Morais tidak hadir ke pejabat. 5 September, petugas Balai Polis Hutan Melintang terima laporan orang awam jumpa sebuah kereta hangus terbakar di ladang kelapa sawit Kampung Sungai Samak, Hutan Melintang, Perak. Nombor enjin dan kesis kenderaan dipercayai jenis Proton Perdana versi Honda Accord didapati dirosakkan. Kenderaan itu sama jenis dengan kenderaan yang dipandu Morais pada hari dilaporkan hilang. Pada tarikh sama, Davin memaklumkan pada Abang Morais, Datuk Richard Dilan Morais berhubung kehilangannya dan satu laporan polis dibuat berhubung perkara itu di Balai Polis Jinjang pada pukul 5.04 petang. 6 September, polis minta bantuan Jabatan Kimia, Proton dan Spenko Sendirian Berhad untuk mengenal pasti kenderaan yang ditemui terbakar untuk memastikannya adalah milik Morais atau sebaliknya. Hingga kini polis tiada sebarang kepastian. Pihak berkuasa mengklasifikasikan kes kehilangan Morais sebagai orang hilang dan menubuhkan satu pasukan khas siasatan diketuai Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad. 9 September. Tersebar kabar angin mayat Morais ditemui di Sungai Kelang namun polis menafikan perkara itu. Polis turut mengesahkan Morais dilarikan orang berdasarkan pemeriksaan ke atas rakaman kamera litar tertutup CCTV di sepanjang laluan yang disyaki digunakan Morais. Kes disiasat mengikut Seksyen 365 Kanun Kesiksaan kerana menculik. 14 September, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengesahkan Morais dilarikan lima lelaki di Jalan Telawi Bangsar berdasarkan rakaman CCTV yang diperoleh. Visual menunjukkan kenderaan Morais dihalang sebuah kenderaan lain sebelum mereka berhenti di tepi jalan. Morais ditarik masuk ke kereta suspek dan keretanya turut dilarikan oleh suspek. Dan hari ini pada pukul 6 pagi, sepasukan anggota dan pegawai Stafok memeriksa satu lokasi di Taman Subang Mewah USJ1 dan menemui satu tong yang disorok di kawasan semak berjaya dikeluarkan kira-kira pukul 8 pagi. 8.45 pagi, sepasukan anggota bomba dengan satu jentranya tiba di lokasi kejadian. 8.55 pagi, anggota Stafok beredar dari lokasi kejadian menaiki kenderaan pacuan empat roda. 9.15 pagi, petugas media dan orang awam mula memenuhi kawasan kejadian. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengucapkan takziah kepada keluarga mendiang Anthony Kevin Morais. Menerusi satu kenyataan media, SPRM dan seluruh warga kerjanya menyatakan rasa simpati dan berharap keluarga mendiang akan terus tabah menghadapi dugaan ini. SPRM menyifatkan kematian Kevin Morais kerugian besar kepada institusi penegak undang-undang negara. Ini kerana Morais telah berkhidmat dengan penuh dedikasi dan cemerlang di SPRM selama 10 tahun. Sebelum kembali ke Jabatan Peguam Negara pada Julai 2014 SPRM juga mengucapkan terima kasih kepada PDRM yang telah berjaya merungkai kehilangan Morais pada masa sama SPRM berharap pembunuh Morais dibawa ke muka pengadilan dan menerima hukuman setimpal